pasal Jana WePower ni adalah projek semasa pandemik COVID-19 ialah untuk membangunkan semula ekonomi negara kita, khususnya untuk menyelamatkan kontraktor Bumi Putra yang akan jatuh bankrupt. Sedihnya ini dijadikan modal politik seolah-olah ini adalah satu skim untuk mencuri wang negara. Itulah sebabnya jumlah yang dituduh bubah-bubah daripada 600 bilion ke 530 bilion dan kemudian turun mendadak ke 92.5 bilion, turun ke 4.5 bilion dan akhirnya 300 juta. Menggunakan fitnah ini, SPRM telah pun membekukan akaun bank bersatu untuk saya fikir membawa kesan buruk, menghancurkan bersatu, dan ini bagi kami adalah jahatnya suatu fitnah. SPM seharusnya mengetahui dari semua keterangan yang diambil bahawa tidak berlaku sebarang salah guna kuasa atau perbuatan merasuah. Adalah amat malang jika wang dalam akaun bersatu yang merupakan dana politik dianggap sebagai satu suapan. Saya telah menegaskan bahawa saya tidak melakukan apa-apa kesalahan di bawah undang-undang. Saya bukan pihak yang mempunyai kuasa untuk meluluskan sebarang projek kerajaan. Kuasa melulus adalah dalam bidang kuasa Kementerian Kewangan. Saya sekadar melaksanakan keputusan Kabinet yang menghendaki Pejabat Perdana Menteri memanjangkan permohonan projek untuk dipertimbangkan oleh Kementerian Kewangan mengikut syarat dan juga peraturan yang berkuat kuasa. Saya tidak pernah memberi arahan ataupun mempengaruhi keputusan yang dibuat oleh Kementerian Kewangan. Saya juga tidak pernah berjumpa dengan mana-mana kontraktor-kontraktor yang mendapat projek dan tidak pernah menerima wang daripada mereka. SPRM tidak menjumpai sebarang bukti bahawa saya telah pun menerima wang. Jadi bagaimana saya boleh dituduh untuk menerima rasuah dan juga menyalahgunakan kuasa? Saya telah pun menjelaskan semua ini pada pegawai penyiasat SPRM. Dalam keadaan biasa, tiada asas untuk mendakwa saya di bawah mana-mana undang-undang. Tetapi telah ada arahan daripada pihak yang paling berkuasa dalam pentadbiran negara supaya saya didakwa bagaimana yang saudara lihat pada hari ini. Jadi walau apapun penjelasan yang saya berikan, saya tetap akan didakwa. Kesimpulannya, dari dua perkara yang saya telah sebut tadi, mereka telah pun mengembangkan menjadi 7 pertuduhan ke atas saya.